Assalamualaikum, selamat pagi guys. Hari ini kita terima panggilan Pak Mahas Pokok Tumbang guys. Hari ini kita ada bawa ninja. Yo. Kita ada kenal itu apa saya? Abang comel kita. Ayo. Okay. Kena tangan. Okay guys, jom ke lokasi kejadian guys. Cari lokasi. Mana pokok tu? Mana sana? Ada perak dia. Sana, sana tu. Sana mana? Tak ada pun ada. Ada. Pokok bunga je. Habis pokok. Oh. Habis. Habis ah. Habislah. Okay guys, kita dah sampai. Sakit ah.
Tengok dia, okay, motor dia. Oi, lei, lei, lei. Nah guys, so ya, terbaik. Betul. Betul lama tak jalan ni. Katanya kita lama ni. Kita lama tak jalan ni. Kau kaki selamat selamat. Hey guys. Yum, dah. Yum. Asal tu tak nak. Ada orang juga. Hey guys. Alhamdulillah settle. Eh, jambul aku ke? Okay guys, alhamdulillah selesai kes bahas pembangunan tadi. Kita berjaya selamatkan seekor kancil lah. Cik Wadi tadi. Kena kancil tu dah selamat. Pokok pun kita dah alihkan. Okay, settle. So, kita boleh balik balai. Ada pesanan tak? Pak. Coronavirus ada. Pendekkan cerita, duduk rumah je. Untuk keselamatan anda semua. So, kita jumpa lagi dalam video. Jangan lupa share, like, komen, follow IG Drone Mobile. Mana lagi? Soleh mana Soleh? Asal. Tinggal. Apa pasal payah eh? Kita tahu lah. Ada tahu lah. Kan tak boleh lah. Semua dah tahu lah guys. Semua dah tahu lah. Kebel tu punya aku. Boleh? Tak boleh lah. Kita jumpa lagi dalam video. Bye. Assalamualaikum. Komen bola jangan bang bola. Sekarang kalau kau tersilap je. Op on dalam side. Guys, sini guys. Okay. Air kosong guys. Tak bawa air. Kopi latte tu. Oh, apa kate kate? Bukan latte. Latte. Kate kate. Kalau yang BB itu panggil apa yo? BB, B. Apa apa? Apa? Apa apa? BB. Mungkin je latte lawan nak. Muraja Utara, Muraja Timur. Itu lagu. Pak. Lagi lagu barat satu. I can live like a blind. Lagu barat, lagu barat. Satu. Timur ke barat, selatan ke utara. Ya, Bek, lagu bunga. Lagu bunga. Dari musim bunga, hutan. Dari musim bunga, hutan. Macam kena style lah nari. Tak nombor. Tak, dia kawan dia bagi apa. Kau segi show ke? Pak. Jaga-jaga beliau. Terima kasih. Kau lah, kau lah. Terima kasih.